Yang anda sedang mendengar radio bangsa utama bagi langgar 18 assalamualaikum salam sejahtera selamat malam uh, saya Hadi Halid dan pada malam ini kita bersama dengan uh, saudari Lena Henry uh, seorang salah seorang daripada uh, penyiar program uh, pusat komas Okay, terima kasih Lena kerana sudi meluangkan masa bersama radio bangsa utama terima kasih kerana menjemput saya okey uh, ok eh uh, so lady lena uh, didakwa di atas kesalahan di bawah akta Penafisan filem 2002 uh, kerana uh, terlibat dalam program yang menyiarkan dokumentari No Fire Zone in the Killing Fields of Sri Lanka uh, yang tidak uh, filem ini tidak diluluskan oleh lembaga Penafisan filem uh, seperti pertuduhannya dan pada hari esok pula jam uh, 9 uh, 11 bulan April 2014 mahkamah tinggi Kuala Lumpur akan memutuskan untuk meneruskan atau menggugurkan uh, pertuduhan ini. Jadi uh, terima kasih Suhaida. Jadi soalan saya yang pertama adalah uh, boleh kongsikan uh, apa yang berlaku pada malam 3 Julai 2013 jam 8:30 malam semasa uh, program tayangan dokumentari No Fire Zone. Um kita telah menayangkan dokumentari tersebut pada malam 3 Julai kepada kawan-kawan uh, NGO dan sekitar 30 minit selepas film telah bermula kita telah mendapat sebuan daripada pihak berkuasa daripada Kementerian Dalam Negeri, Lembaga Penapisan Film uh, pihak immigration dan pihak polis uh, mereka membuat sebuan dan suruh kita memberhentikan penayangan film itu serta-merta sebab kita tidak menghantar film tersebut untuk penapisan dan kita telah negotiate atau berdialog cuba berdialog dengan mereka sebab uh, ada ramai orang menonton dekat dalam bagi kita untuk uh, habis menayangkan film tersebut selepas itu kita akan mendengar apa yang diorang bercakap supaya tidak ada sebarang kekecohan. Okey jadinya walaupun uh, salah satu tayangan tu adalah tayangan uh, yang uh, khas yang berdasarkan jebutan itu pun boleh uh, di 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 bawah akta penapisan filem juga. Ya, um, mengikut akta tersebut, penayangan sebarang film ataupun apa-apa film jika tidak diberi kepada Lembaga Penapisan Film, film itu adalah illegal. Dia tidak boleh ditayangkan dan semua film hanya akan menjadi uh, sah selepas diberi uh, pengiktirafan oleh Lembaga Penapisan Film. Oh, walaupun uh, suatu perayangan filem tu pada pagi seperti yang saudara kongsi kongsikan saya sebelum ni pagi sebelum itu pagi pada hari yang sama telah ditayangkan di Parlimen. Yeah, betul dia telah ditayangkan di Parlimen dan secara uh, mengikut undang-undang memang salah secara hmm. mengikut. Tapi tidak apa-apa, tidak uh, mereka tidak mengambil apa-apa tindakan semasa kita menayangkan di Parlimen, tapi hanya mengambil tindakan bila kita menayangkannya di sebuah uh, tempat yang private Dewan Dewan okay. uh, KOMAS ok ada pendengar yang belum lagi mengenali uh, pusat KOMAS pusat KOMAS adalah pertubuhan bukan kerajaan NGO yang memperjuangkan uh, serta menggalakkan demokrasi dan kesaksamaan menggunakan uh, media popular lah. sebagai contoh uh, video dan sebagainya dan pusat KOMAS ini bermula pada tahun 1963 dan uh, sepanjang 20 tahun pusat KOMAS um, selalu aktif mengadakan tayangan-tayangan filem sebegini pernah ke diserbu atau diganggu sedemikian sampai sebegini tahapnya kan kalau saya lihat balik dia punya uh, press release ataupun berita tentang ni uh, 30 pegawai daripada KDN lepas tu uh, ada yang ditahan dibawa ke mula-mula uh, pihak komas pun bertanya adakah kami ditahan dia kata tak ditahan, dibawa ke balai polis disoal siasat sampai 2 3 pagi ditahan pula maksudnya dah uh, dah 193 dah hampir uh, 20 tahun ya pernah ke diganggu sebegini se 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 Komas telah ber, uh, telah membuat aktiviti selama 20 tahun dan Freedom Film Festival telah berlangsung selama uh, 11 tahun tahun ni, tahun adalah tahun ke-12 kita uh, setakat ni tidak pernah ada serbuan yang uh, sebegini besar ataupun di uh, suruh hentikan tayangan. Sebelum ni kita pernah mendapat gangguan yang tidak official saja. Uh, so yeah. mungkin mereka membuat uh, uh, gangguan di luar uh, ada tempat ugutan -ugutan tayangan, palsu. ugutan palsu. Sekali kita pernah juga ada bom palsu yang dibuat lepas tu cakap kita kena keluar daripada tempat tu kalau tidak dia orang tak bertanggungjawab kalau bom tu meletup. Kita pernah ada gangguan seperti itu. Kita juga ada pernah ada gangguan bawa surat uh, surat tanpa nama di fax kepada hotel yang kita buat tayangan ha, suruh so kalau kita meneruskan nanti hotel tu akan dapat nama buruk atau dapat gangguan. Mereka cuba memberi gangguan kepada tempat-tempat yang kita buat tayangan supaya Uh, pengurus tempat itu tidak akan memberikan um, tempat kepada kita untuk meneruskan tayangan. Tapi ini kali pertama yang serbuan dibuat dan uh, tayangan kita telah dihentikan oleh. dengan secara legal oleh pihak berkuasa. Uh, itulah sebab yang mengejutkan ramai pihak tentang uh, serbuan uh, penahanan dan juga pertuduhan dan dakwaan kepada Saudari Lina adalah uh, kenapa pada saat ini 2000 kenapa pada tahun 2013 maksudnya sudah 20 tahun kemas, banyak filem ditayangkan dan banyak juga pihak membuat tayangan-tayangan filem dan kenapa filem ni no fire zone apa yang bagi pendapat Soradina apa yang kontroversi sangat tentang filem ni dan boleh kongsikan tak tentang latar belakang filem filem no fire zone Okay, filem no fire zone telah dibuat oleh sebuah wartawan daripada United Kingdom UK dia ialah mengenai uh, perang saudara yang berlaku di Sri Lanka dan juga um, uh, uh, macam mana dia cakap jenayah, uh, perang. Ah, jenayah perang. Dia mengenai Jenayah perang yang berlaku dan uh, mengenai pembunuhan ramai-ramai dari ramai-ramai orang daripada sebuah etnik. So dia menunjukkan uh, bukti uh, yang telah didapati melalui uh, penyiasatan dalam video tersebut So itu adalah latar belakang No Fire Zone Dan No Fire Zone ni terdapat dengan luas dekat internet Dia bukan yeah. sesuatu yang eksklusif Dia yeah. memang semua orang kalau boleh login Pergi ke No Fire Zone punya website Boleh tengok film tersebut So dia bukan macam di kita buat secara secret lah Atau secara rahsia So dan film tu ter, uh, digunakan untuk kempen uh, dan untuk advokasi untuk membuka sebuah penyiasatan terhadap perang uh, jenayah, jenayah perang apa? jenayah yang berlaku uh, jenayah perang yang berlaku masa perang saudara tersebut uh, dan kita telah di uh, ditanya oleh direktor tersebut kelam boleh kita menayangkannya di Malaysia terutamanya kepada ahli parlimen sebab dia punya objektif adalah untuk menggunakan ahli parlimen untuk memberi ah, pressure kepada kerajaan untuk memberi pressure kepada Sri Lanka, kerajaan Sri Lanka untuk membuka sebuah penyiasatan yang terbuka pasal jenayah ini. Ada juga uh, kritikan kepada kerajaan pusat Malaysia yang uh, mengatakan bahawa tindakan Putrajaya negeri adalah satu tindakan atas Uh, tekanan politik oleh uh, kerajaan Sri Lanka uh, kira... um, Saya tidak boleh komen dengan pasti mengenai itu sebab kita pun tidak tahu. Tapi apa yang saya boleh bagi tahu ialah salah satu orang salah satunya orang yang buat aduan mengenai penayangan e filem ini adalah Sri Lanka Embassy. Dia satu-satu orangnya yang buat aduan. So dia uh, nampak macam dia dapat uh, pressure daripada embassy untuk mengambil tindakan sebab film ni bukan film Malaysia salah hmm. satu so kenapa nak risau sangat mengenai orang mengetahui pasal isu sebuah film luar negara uh, apa yang ditakuti oleh kerajaan kita sampai dia kena hantar 40 orang untuk <laughs> memberhentikan tayangan yang diadakan secara sendirian private Okey, so dari Lena sudah pun uh, Ini masuk tahun daripada tahun 2009 ya sudah ni masuk tahun kelima bersama dengan Pusat Komas, uh, pertumbuhan yang menggalakkan demokrasi, uh, memperkasakan demokrasi uh, dan kesaksamaan dalam media. Jadi uh, peranan media ada bila kita lihat berlakunya perkara sebegini, Sebuan, gangguan apa semua pertubuhan media seakan-akan begitu uh, bahaya untuk kepada pemerintah atau apa-apa rejim apa semua kan then soalan saya adalah kita pula di Malaysia ni difahamkan kita ada lembaga penafisan filem kita difahamkan tujuan lembaga penafisan filem ni diwujudkan dan aktiviti mereka adalah untuk menafis filem-filem selalunya lah yang kita faham adalah Uh, daripada bentuk-bentuk uh, seksual atau tahyul atau apa-apa lagi tapi sering digunakan di Malaysia ini untuk uh, menyekat filem-filem yang membincangkan isu-isu yang rasanya bagi sensitif bagi setengah pihak ataupun menyekat kebebasan bersuara Pada pendapat saya, lembaga penapisan film ni sangat uh, selektif dia ingin menapis apa yang dia ingin menapis. Dia tak ada sebarang uh, guideline kalau you tengok dia punya akta memang luas. Sebarang dia menjadikan semua film illegal. So dia gunakan uh, dia punya pendapat atau pendirian sendiri untuk menapis film. Um, pada pendapat saya tak kenapa kita kena menapis film in the first place kan? Kenapa kita nak menapis film? rakyat yang melihat film atau menonton sebuah film perlu ada pemikiran yang sendiri untuk berfikir adakah film itu untuk bagus untuk dia atau tidak kalau dia tak suka dia tak perlu melihat dan um, apabila kita melihat lembaga penapisan film ni menggunakan kuasa mereka secara tidak betul untuk menapis film-film sosial ia menunjukkan bahawa mereka menggunakan uh, kuasa sebagai sebuah lembaga dan diberi kuasa oleh akta tersebut untuk uh, menyekat kebebasan bersuara rakyat. Dan ini dibuat supaya uh, rakyat berada di tempat yang mereka berada dan tidak mendapat pengetahuan yang lebih luas dan tidak mengetahui apa yang berlaku di sekitar mereka. Tak semestinya perkara yang berlaku tu perlu dari luar negara macam mana dengan perkara-perkara di negeri kita sendiri negara kita sendiri kita ada banyak isu tapi menggunakan uh, akta ini mereka menyekat daripada isu-isu ni sampai kepada rakyat supaya mereka akan mengetahui apa yang berlaku dan apa yang menyekat kebebasan mereka bukan saja untuk bersuara dia banyak lagi banyak bentuk kebebasan yang ada dan menjauhi um, satu uh, ...politically motivated... Uh, ...action lah... ...kalau... ...tanya pendapat saya. Okay, so Lina, ni... Uh, 2009... ...sekarang ni tahun ke-5 bersama KOMAS... Uh, ...KOMAS aktif membuat tayangan filem uh, ...dan... ...setengah pihak... Uh, ...merasakan bahawa... ...oh... ...ada setengah-setengah filem dokumentari ni... ...tak sesuai... ...oh... ...pasal anti-rasisme Malaysia ni... ...kita banyak kaum... ...nanti... Uh, ...ada... ...racial lah... ...sensitif lah... ...itu lah sepanjang saudari so, bersama dengan Komas ataupun dalam sejarah Komas sendiri menayangkan filem yang dirasakan oleh bagi saya mereka-mereka yang tak matang ni tentang isu-isu uh, apa isu -isu kauman atau maksudnya kira en, eh, kita, kita, Komas menayangkan filem yang mempromosikan menggalakkan anti perkauman ni ada tak pengalaman-pengalaman yang macam yalah seperti yang ditakutkan lah nanti bila oh, tengah tengok filem tu ada bergaduh ke atau menyebabkan uh, <laughs> tegangan ke atau apa? Tak, sampai sekarang tak pernah berlaku sebab film-film yang kita menunjukkan adalah untuk uh, membawa perubahan atau mendidik, mem mendidik orang. Uh, kalau kita menunjukkan film pasal anti-rasisme, kita menunjukkan situasi yang sebenar yang berlaku di Malaysia. Dan uh, film adalah satu uh, alat yang sangat berkuasa. Dan jika kita berdiri dekat depan 100 orang dan bercakap dalam satu jam, mungkin satu minit atau lima minit saja dia yang dengar. Yang 55 minit lagi itu dia tak dengar. Tapi kalau menayangkan satu film yang menarik tapi pada masa yang sama menyampaikan sebuah mesej, dia akan lebih kekal di minda orang yang melihat film-film tersebut dan uh, sampai uh, 5 tahun yang saya bekerja di Komas kita mendapat uh, reaksi yang positif saja tak pernah ada orang gaduh dan selepas film setiap film yang kita menayangkan kita akan adakan diskusi kita tak pernah menayangkan film tanpa ada diskusi so masa diskusi kita uh, bertanya kepada mereka apa pandangan anda apa yang anda rasa pasal film ni ada tak apa-apa pengalaman yang uh, anda ingin uh, sharing dengan semua orang uh, dan diskusi-diskusi ni selalunya melahirkan banyak perasaan positif dan banyak orang cakap oh memang ini bagus kita mengetahui isu ni saya tak pernah tahu mengenai isu ni atau saya memang a uh, terlibat uh, terlibat dalam isu ni tapi saya tak pernah berbincang di luar mengenai ni sebab saya takut nanti dia orang cakap isu sensitif so kita rasa penayangan film atau menggunakan media-media popular untuk menyampaikan mesej adalah sesuatu yang sangat berkuasa dan ia akan menyampaikan mesej dengan lebih cepat kepada semua orang daripada kita berceramah dengan panjang setiap kali dan tak dapat apa-apa di akhirnya. Jadi kesimpulannya halayak di Malaysia ni dah sekomas pun tayangan filem di seluruh negara adalah matang dan terbuka lah bukan seperti yang disangkakan Okay, jadi kita akan uh, berehat seketika dan uh, pastikan anda bersama dengan Radio Bangsa Utama selepas ini uh, bersama dengan uh, saudari Lena Henry daripada Pusat Komas uh, Radio Bangsa Utama banyak langgar dan pun jelas. Hello and welcome to Foreign Correspondents. Tonight, Malaysia's dirty politics. Race, religion, sodomy and murder. Way of treating uh, news as well as happenings that merit or do not merit reporting. Every little thing goes bigger and a test. Both topics on text. The underclutch request. I was there, I saw it in violent and great. When I saw the news, the overflow singing. It's a media process. Media process protest. Gonna get smashed. Need a protest. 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 Okay, bersama kembali dengan Radio Bangsa Utama dan bersama saya di konti hari ini eh, pada malam ini adalah Saudari Lena Henry daripada Pusat KOMAS. Okey jadi tadi Saudari Lena ada menceritakan tentang uh, Freedom Film Festival dan tahun ini adalah tahun ke-12 Freedom Film Festival uh, berlaku jadi ceritakan sedikit tentang Freedom Film Festival ia okay, uh, freedom film festival adalah sebuah uh, festival film hak asasi manusia di Malaysia dan kita telah memulakannya di 2003 dan tujuan kita memulakan freedom film festival adalah untuk me mewujudkan sebuah platform untuk uh, orang biasa ataupun independent filmmaker untuk menjadikan uh, message mereka mengenai hak asasi manusia di Malaysia diketahui oleh orang ramai So, kita um, membuat sebuah competition, uh, proposal. So, jika anda ada sebuah idea, anda boleh menulis proposal kepada kita dan kita ada sebuah um, judging, kita akan ada judging, kita akan pilih proposal yang tiga atau dua proposal yang paling bagus daripada yang diberi kepada kita dan kita akan membantu dari segi kewangan atau teknikal untuk membuat dokumentari. Dan dalam 12 tahun ini, kita telah uh, produce banyak dokumentari berunsurkan asasi dari isu seksualiti, dari isu uh, kematian dalam lokap, dari uh, dalam isu uh, orang asli, isu uh, um, miskin kota. Dan film-film ni juga telah pergi kepada festival-festival antarabangsa dan telah ditayangkan di sana. Okey, jadi kepada pendengar-pendengar atau sesiapa saja yang berminat dengan film-film uh, fest ini, uh, kalau anda ada apa-apa idea uh, tentang ataupun uh, proposal untuk membuat satu uh, filem yang bertema kehak asasi, anda boleh, anda ada masa lagi untuk menghantarkan anda punya kertas cadangan, proposal. Tayahi adalah pada 30 April 2014. Ya. Dan tema kita pada tahun ini ialah kebebasan. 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 So uh, film uh, dia berunsurkan hak asasi dan uh, tema spesifik atau khusus dia adalah kebebasan. Dan anda anda kena mesti seorang warga negara Malaysia dan isu film adalah mesti berunsurkan isu di Malaysia. Jika anda um, mengikuti kriteria-kriteria ini, anda boleh pergi kepada website kita freedomfilmfest.comas.org dan semua maklumat ada di sana untuk anda memberi proposal anda Okey, jadi tadi Saudari Lina berkongsi tentang uh, tema uh, Freedom Film Fest 2014 iaitu kebebasan jadi uh, apa lagi yang istimewa tentang Freedom Film Fest 2014 ni ada apa-apa yang menarik ingin dikongsikan um, Freedom Film Fest 2014 okay, kita um apa yang menarik ialah semuanya menarik. Film-film <laughs> yang ditayangkan bukan saja dari Malaysia, Master Festival tu kita menayangkan film dari seluruh negara um, dekat Asia Tenggara dan juga firm-firm daripada Eropah dan uh, US pasal berbagai isu. So tema dia kebebasan so kita mengambil mereka juga akan memberi submit film tapi dia orang bukan proposal, dia orang submit completed film film yang sudah siap dia orang submit untuk competition kita. Dan kita juga akan mengadakan forum. Dia bukan tengok film sajalah, kita membawa uh, Film maker-film maker ni yang memberi film untuk festival ni datang dan duduk dalam satu panel dan berbincang mengenai isu yang diorang put, uh, menunjukkan dalam film tersebut ataupun uh, diorang nak bangkinkan atau isu yang diorang tengah advocate dekat negara mereka. Kenapa kita buat ni? Elas, ia salah satu cara yang kita boleh belajar daripada kawan-kawan kita di rantau ini dan mereka juga boleh belajar daripada kita bagaimana kita menghadapi isu-isu di Malaysia. Selain itu kita juga akan membuat uh, workshop. Uh, Kreatif, kreativiti mungkin workshop video ke, workshop fotografi ke, belum uh, nanti dalam masa akan datang kita akan memberi maklumat yang lebih lagi. Tapi uh, memang banyak benda menarik akan berlaku masa festival. Dan festival tu bukan saja untuk orang di Kuala Lumpur. Kita akan pergi uh, ke Penang, kita akan pergi ke Johor, kita akan menayangkan di. Uh, Kelantan, Terengganu, banyak tempat. Dan kalau anda nak menayangkan film-film kita di komuniti anda ataupun di organisasi anda yang anda bekerja, anda boleh kontak kita juga. Kita boleh menayangkan film-film tersebut di sana. Dan film-film dia, kita ada banyak film. Kalau pergi kepada Freedom Film Fest, kita ada satu senarai film yang anda boleh tengok dan boleh pilih. Dan jika anda fikir film tu menarik untuk anda, boleh hubungi kita. Okey, jadi sepanjang uh, lima tahun bersama Komas ataupun mungkin sebelum itu lagi, apakah filem yang paling diingati oleh saudari ya? Lah? Filem yang tak boleh dilupakan lah. Um, filem ni ditayangkan pada 2009 bila saya masuk Komas hmm. dia Bermawi Vijay. So mas oh, okay, Bema So dia film adalah mengenai uh, video journalist atau wartawan video di Burma pada masa itu bila kebebasan mereka telah disekat untuk membawa isu-isu di luar mereka menggunakan cara-cara uh, yang uh, inovatif macam letak kamera dalam beg atau tu untuk mendokumentasi isu-isu uh, hak asasi di sana dan film tu memberi banyak uh, impact kepada saya dan bagaimana orang uh, ingin uh, menggunakan apa-apa uh, cara yang mereka ada walaupun disekat. So ini menunjukkan uh, kebebasan tidak boleh disekat tapi kita boleh menggunakan pelbagai cara untuk menjamin kebebasan tu ataupun mengambil balik daripada orang yang uh, menarik kebebasan tu. Okey jadi uh, soalan terakhir daripada saya lah jika uh, saudara tadi pun berkongsi yang kita betapa Uh, media atau filem ni boleh uh, satu medium yang sangat penting ataupun sangat uh, menarik untuk digunakan untuk menyebarkan mesej-mesej uh, hak asasi mesej-mesej sosial. Jadi jika di masa akan datang uh, ada anak-anak muda atau mana-mana komuniti -mana di luar sana ingin menayangkan dokumentari atau filem uh, tetapi diganggu ataupun diserbu diugut seperti apa yang dilalui oleh saudari dan pusat kumar sendiri uh, apa nasihat saudari kepada mereka? Kalau dari segi gangguan memang mesti ada lah. Dia takkan hilang. Dan um kita telah menjalankan penayangan film ni selama 12 tahun dan gangguan dia tak pernah hilang. Mungkin dia kurang tapi ataupun tidak dilihat tapi selalu ada. Dan ini menunjukkan ada sesuatu yang salah pada sistem kita sebab di sebuah negara yang demokrasi dan sebuah negara yang menjamin kebebasan rakyatnya tapi dalam realiti kebebasan ini disekat. So anak-anak muda apa yang anda boleh buat ialah mengambil bagian dalam kempen untuk mempromosikan kebebasan bersuara. Pusat Komas uh, akan memulakan sebuah kempen um uh, se uh, sebab kes ni dan juga sebab kita tidak mahu apa yang berlaku kepada kita berlaku kepada orang lain juga tapi kita memerlukan banyak bantuan untuk menjalankan kempen ni sebab kita tidak banyak orang di pusat komas dan okay. kita juga membuat banyak perkara tapi kita sangat uh, passionate about kempen ni so anak-anak muda -anak apa yang anda boleh buat anda boleh share apa yang berlaku uh, pergi ke YouTube gunakan video-video yang komas telah produce share kepada semua orang dan jalo, kalau kita memerlukan bantuan dalam untuk mempromosikan kempen ni anda boleh tolong kita So uh, jika kita berjaya untuk meningkatkan kempen ini untuk menjadikan sebuah kempen yang besar dan kita uh, pressure kerajaan kita untuk memansuhkan akta penapisan firm, kita tidak perlu takut lagi bahawa akan ada serbuan dalam penayangan yang akan dibuat di masa hadapan atau kita tidak perlu takut bahawa untuk menayangkan film kepada kawan-kawan tiga kita. Kalau kita melihat apa yang berlaku kepada saya sudah memulakan satu fear factor kepada banyak orang. So, banyak orang bertanya kepada saya, "Oh, macam mana saya boleh tayang film ke?" Saya tip tiba... buat even pihak university juga hmm. bertanya soalan ni. So, kita tidak boleh memberi ruang untuk ketakutan ini menjadi lebih besar. So, dan sebab tu kita kena menyuarakan opinion kita dan kita kena mengambil balik kebebasan kita untuk bersuara dan kebebasan untuk informasi dan untuk berbuat demikian pusat komas memerlukan bantuan untuk berbuat ters, uh, kempen tersebut kempen untuk uh, menyemak semula sekurang-kurangnya ataupun lebih senang ke masuk teruslah atas penyelesaian filem. Jadi kepada pendengar Raja Bangsa Utama, anda semua dijemput uh, ke jemput ke Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur pada esok, kita bersolidariti bersama Solari Elena uh, Henry uh, di mana pada hari esok pada jam 9 pagi uh, Jumaat 11 April 2014 Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur akan memutuskan sama ada untuk meneruskan ataupun menggugurkan pertuduhan kepada saudari Elena Henry, jadi Uh, kita semua dijemput untuk memberi suara uh, bersama dengan saudara Lina saudari jadi saya daripada Radio Bangsa Utama kami pun memang seperti kami pun radio internet yang uh, Itulah tu ramai orang pun tanya kan kenapa internet kan kenapa tak ya yeah, macam-macam lah nak, nak ada lesen lah itulah hmm. apa semua uh, internet ni Uh, tak tahulah kenapa ataupun bersyukurlah sebab tak di <laughs> Tapi <laughs> internet dia bawa akta lain lah MCMC ha. So mungkin masa hadapan lepas akta penapisan film ni dikukuhkan Nanti ha. dia orang pergi kepada internet pula Tak apa kami akan apa-apa <laughs> hal nanti kami akan menunjukkan <laughs> pada saudari Lena lah Yang pengalaman jadi uh, kami di masa utama pun akan menyokong kempen uh, yang akan dimulakan oleh pihak Komas ni dan sekali lagi saya ingatkan marilah kita bersama-sama bersama solidariti bersama saudara Lena Henry pada pukul 9 esok uh, di Mahkamah Jalan Duta Mahkamah Tinggi Jalan Duta tingkat 5 ah uh, tingkat 5 uh, sebelah kanan uh, sebelah kanan uh, mahkamah tinggi 2, 2. okey terima kasih saudara Lena dan semoga berjaya pada hari esok uh, okey saya Hadi Halid uh, mengucapkan Assalamualaikum Selamat sejahtera Selamat malam uh, Radio Bangsa Utama Bani Langgar 8 jelas